YB mengarahkan KSU untuk membuat laporan kepada SPRM supaya boleh dapat status? Dia, kami di KPM ni telus. Saya ni orang telus. Bila ada hantar mesej kepada saya sampai kata Razi Jidin terlibat dalam apa nama ni, penyelewengan apa semua ni, saya kata, saya call, saya maklum kepada KSU, KSU you get SPRM in. I'm very open, ya, kita, saya ni orang terus, tak ada apa yang saya nak khawatirkan. Sebab itu KSU sedang, seingat saya telah mengambil tindakan seperti mana yang diarahkan, because kita nak pastikan, ya, image kementerian, sejak saya masuk ke kementerian, message kita, setiap sen duit rakyat mesti dikembalikan kepada rakyat. That's it, very simple.